Okey dah. Not to version Jawa. On. Okey. Tak. Okay, ini lagi. Setting. About. Okay, ini jelly bean. Okay. Test. Okey, ngam. Okey. Ini semua jelly bean ngam. Okey, itu kita bagi application. Ini download 12 GB use, 4.04 Redmi free running, 1.8 use, 1337 135 free. Okay, all 12 GB use, itu 440 free. Okey. Download, okey, set. Okey. Sudah. Ini. Okey. Itu okay. Nice, semua GPS pun semua ada, tak ada masalah. Location service ada GPS satellite pun ada, tak ada masalah. Okey. Itu AnTuTu benchmark. Okey. Okay, terus info system info. Okey, GT2N7100 quad core RAM Mali 400 12 MB itu 12 GB RAM 2010 MB 2 GB kamera 8 megapiksel 4.1 kena nak lagi. Okey, set. Okey. Sorry, ini okey. Okey, check. Okey. Install. Okey. 12.080 stop. Okey, itu okey. Okey. Ini video call. Video call itu semua ada video call. Ini okey, set. Okey. Ada video call, IP call, boleh apa itu kalau ada Skype boleh boleh pakai Skype terus. Okey, out. Eh, nanti dulu. Okey, barang dalam sama. Okey. Ini handsfree, ini USB cable, ini charger. Okey. Okey, out. Okey.